nak bancuh primer ni, dia ada dah ni nisbah campuran dia. Pasta drag grey air lesko. Nisbah campuran dia 41. 100% primer, 25% hardener, dan thinner 10 atau 20%. Saya tak ada pembacu primer, jadi saya ingat nak pakai pembari 21 ni je. Ni kalau ikutkan clear 100% clear, ni satu merah ni hardener, dari ni ke ni 50%. Jadi kalau saya nak buat part 1, 50% hardener ni saya kena bagi 2, dia jadi 25%. 100% primer, 25% hardener. Lepas tu dia punya thinner block 25% sini thinner. Kalau kita nak pakai 20%, kita agak-agak dekat-dekat dengan 1 ni lah. Betul dah ni. Part 1 maknanya 100% primer, 25% hardener. Jadi saya akan sukat dalam ni. Dekat botol mineral ni saya potong. Saya nak buat dekat nombor 4 ni. Nombor 4 ni saya nak letak primer, hardener. Part ni saya akan bagi 2 untuk bagi dia jadi 25%. Thinner saya akan letak hampir-hampir dengan nombor 4 ni. Ni saya ada dah ni, hot buka dah. Saya akan baca ni dulu. Kacau ni bagi rata.